mengambil inspirasi alam. Sebuah arca berbentuk laba-laba dibina hasil idea pensyarah Universiti Awam, Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka Dr. Sharmiza Abu Hassan. Arca yang diperbuat daripada kayu balak dan bahan semula jadi yang lain mengambil masa kira-kira 2 minggu untuk disiapkan. Karya ini turut dipertandingkan menerusi kategori Environmental Art di Festival Taman Kuala Lumpur 2023 bermula 4 hingga 12 Mac. Ada UiTM Cawangan Melaka. Sebenarnya datang ke sini menyertai pertandingan Environmental Art untuk KL Park Festival ini dengan satu idea yang berinspirasikan laba-laba. Laba-laba ni sebenarnya bio indicators kepada safe environment, kan? Daripada kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala ni, nature ini sebenarnya memberi satu petanda kepada kita tentang persekitaran yang sehat, ya, jauh daripada pollution. Kalau adanya spider, adanya sarang laba-laba tu, maknanya kawasan itu adalah kawasan yang jauh daripada pencemaran air, udara, ya, yang safe untuk manusia. Jadi berinspirasikan laba-laba itu sebagai satu sumber ikon yang menjadi bio indicator kepada kehidupan di kawasan Kuala Lumpur ni, yang mana Taman Tasik Titiwangsa ni mungkin adalah taman yang less carbon, pencemaran dari segi besi dan sebagainya, carbon emission. Dia adalah satu kawasan yang sihat lah, ya. So inspirasi daripada itulah sebenarnya kita memilih laba-laba dan sarang laba-laba ni daripada bahan-bahan semula jadi persekitaran yang kita konstruk daripada kayu hanyut, daripada serabut palma, ya. Dan memang syarat environmental art ni minta kita untuk menggunakan pakai 70% bahan daripada alam semula jadi. Dia sudah intern. So for her this is new, but for me, saya memang dengan Dr. Sharmiza dah lama. So saya dah biasalah buat kerja-kerja public sculpture ni, bantu dia. But for some, contohnya sini kan, student ni pun sama daripada department lain, ni pun first time dia buat public sculpture macam ni. Cabaran macam kita nak cari kayu hanyut, sebab tu memang kan cari kat pantai, cari kat sungai, and sungai. The probability nak dapat kayu tu pun memang very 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 hard, susah. Sebab kita orang seorang lelaki, dua orang perempuan, tiga orang perempuan, doktor. Itu yang susah nak. Empat orang. Harapan kita orang tak mengharapkan untuk menang. Kita orang nak pengalaman dan macam mana belajar buat sculpture joint di sini. Ha, macam tu.